kita tunggu dari segi pelaksanaan. Wang Ehsan ni saya akan pantau. Sebab janji kita ialah sebelum mereka pulang ke rumah masing-masing, ya, mereka harus dapat dulu. Dan koordinasi ini telah dilakukan dengan pihak jawatankuasa bencana peringkat daerah. Mungkin mereka belum dapat lagi, tetapi saya akan pantau. Arahan ini telah kita lakukan kerana kita telah kenal pasti keluarga mana, kawasan mana yang dijangka banjir ataupun selalu banjir. Maka peruntukan itu telah di apa, telah di diparkingkan, ya, dengan izin di tempat-tempat berkenaan. Umpamanya Narma telah mengambil langkah-langkah proaktif, ya, iaitu menyalurkan bantuan lebih awal daripada musim banjir, dan sebanyak 280 juta telah disalurkan, ya, sebelum musim banjir.